Don't forget to subscribe and click the bell icon. Like our videos. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Usikum wa iyaya awlan bittaqullah faqad fazal muttaqun. Kama qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa ba'du fa inna khairul kalam kalamullah wa ahsanu hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji dan puja milik Allah Rabbul Alamin atas nikmatnya yang dapat mengumpulkan kita semua keluarga muslimin dan muslimat, supaya kita selalu ingatkan diri kita bagaimana pentingnya keluarga muslim itu selalu pastikan hidup kita berpandukan wahyu Al-Quran, bukan nafsu, pandangan dan sunnah Nabi Muhammad SAW yang sahih. Yang saya hormati saudara pengusri, tuan rumah, sahibul bait, keluarganya, para asatis, ya, Dr. Ismail Omar, Dr. Safwan Badri, Ustaz Deli, dan beberapa asatis yang nama saya tak sempat sebut sini, pimpinan-pimpinan yang ada di kawasan ini, dan juga para semua yang hadir, para muslimin dan muslimat. Semoga Allah Subhanahu wa taala satukan jiwa-jiwa kita sebagaimana Allah telah satukan jiwa-jiwa umat sebelum kita. Kita sebagai umat yang digelarkan oleh Allah khairul ummah kerana kita pilih yang terbaik untuk mengatasi masalah. Hidup ini tak boleh lari dari masalah. Pengalaman kita bersama jemaah-jemaah veteran sabiqun awalun ini sejak tahun 70, ya, tahun 70 kita sudah mempunyai perhubungan yang rapat, ya. Walaupun saya memeluk Islam tahun 68, tapi sudah dapat pendedahan dengan izin Allah, berkenalan dengan para muslimin dan muslimat yang berpandukan Quran dan Sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang penting ialah masalah istiqamah. Pendedahan sudah ada, ilmu sudah ada, ya, pengalaman pun banyak di antara yang lama dan yang baru. Bagi yang baru, kita selalu doakan supaya jangan terlalu overconfident, ya. Rasa wah kita lebih maju, kita lebih tahu, jangan begitu. Mungkin dengan dunia moden ini, dengan adanya online, internet, Facebook dan macam-macam book lagi, kita terdedah, ya. Bukan sekadar belajar daripada guru-guru tempatan, tetapi kita terdedah dengan masyayikh daripada luar negara. Alhamdulillah, ya. Tetapi jangan kita lupa, ya, masalah waqi' ini, yang realiti yang kita hadapi tak sama dengan suasana di lain, ya. Jadi apa juga masalah yang dihadapi oleh orang yang berpandukan Quran dan Sunnah, dia mesti rujuk kepada para qudama yang ada di tempat sendiri, kerana mereka lebih tahu waqi', suasana yang praktikal, ya,
Kalau kita terus minta pandangan luar, orang tak tahu suasana kita. Kita tak kata pandangan dia, nasihat dia tak betul-betul. Tapi wakil dia tak tahu. Ya. Saya bagi contoh saja. Satu ketika di barat, semua sedang faham bagaimana nak jaga makan minum orang Islam supaya tidak terdedah dengan benda haram. Sudah ada kepahaman yang cantik. Tiba-tiba ada masyayikh yang diundang. Tidak begitu memahami waqi' di situ. Ditanya oleh orang Muslim, bagaimana dengan makanan daging, ayam, ya, kambing lah, lembu lah di barat. Katanya kerana disembelih oleh orang ahli kitab. Masyarakat jawab halal. Memang Quran ada kata kalau penyembelihan ahli kitab, isteri-isteri perempuan oleh kita boleh kahwin. Jelas kita tak pernah pertikaikan. Tapi kita lupa. Waqi' ini sekarang, ahli kitab itu siapa? Bila Allah sebut ahli kitab, kita jangan lupa. Kitab-kitab samawi, Taurat, Injil yang diturunkan pada Nabi Musa, Isa. Musa, Isa diutus untuk siapa? Linnasi jami'an? Untuk semua bangsa? Tidak, li Bani Israel. Ini adalah Nabi Bani Israel. Li qaumihi. Bukan untuk orang lain. Artinya, selain bangsa Yahudi, Israel orang panggil, dia tak boleh mengaku saya ahli kitab. Kalau asal Kristian ahli kitab, asal dia seorang Yahud ahli kitab, asal kata dia ikut, ya. Maka kalau begitu, yang di sini pun banyak Nasrani juga ahli kitab lah. Nabi Isa pun tak akan mengaku selain Bani Israel jadi pengikutnya. Dia akan nafsi-nafsi. Zaman dia pun tidak ada contoh kata ada ghair Bani Israel yang ikut. Sehingga dalam Injil disebut bahawa we are not sent except to the lost sheep of Israel, not for the Gentile or the Samaritans. Kita bukan diutuskan untuk lain daripada Israel. Jadi kita keliru. Akhirnya sekarang banyak muslimat yang pakai niqabi pun akan pergi ke pasar dan beli asal saja meat yang bukan babi saja, khinzir, halal. Another fitnah. Tengok waqi' orang-orang faham. Terlalu umum menimbulkan fitnah. Niat baik. Kerana mungkin suasana itu tidak wujud di negara mereka. Tapi dia lupa suasana di negara Muslim minoriti lain. Ini sebagai contoh saja. Jadi bila ada akhwat muslimin yang ada hijabi, kemudian ada pula janggut, kita tahulah kalau orang yang ada hijabi, janggut ni kira alhamdulillah lah, bukan. Zahirnya sudah Quran Sunnah. Ya, minda dia tak tahu lagi. Bukan. Ya, hatinya tak tahu pada zahirnya, alhamdulillah. Kerana setiap orang yang kata ikut Quran Sunnah, dia ada tanda-tandanya. Ya, ada alamatnya. Ada ayatihi, bukan? Tapi sekarang timbul masalah. Satu kumpulan kata haram, no. Masyayikh kata okey. Ini nak cerita supaya kita jangan hilang, ya, panduan urusan waqi' ni kena tanya para orang tempatan.
Nak tambah yang lain sikit untuk dapat ilmu-ilmu tambahan lain orang luar, alhamdulillah. Kalau tidak, dia datangnya masalah dalaman. Nanti sesama kita yang akan timbul fitnah. Ini sunnah apa ni? Ini sunnah betul punya ini. Artinya yang kita yang buat tak betul lagi. Ada yang lagi betul. Ya. Yang betul-betul lah. Dia bukan ada 2 kali betul, 3 kali betul, betul-betul itu saja. Yang tak betul, tak betul. Jadi cantiknya kita orang Islam sejak dulu pengalaman saya sendiri dengan para qudama. Ya. Bila kita ada masalah, kita duduk dulu. Duduk bincang. Dan kita cari jalan yang terbaik. Sebagaimana Quran suruh, Allah dah beritahu innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Orang Islam yang bersaudara, dia ada satu semangat. Dia ada satu akhlak. Bila ada apa-apa, dia selalu islah. Dia selalu akan selesaikan apa juga kekeliruan secara dalaman. Dia tidak akan berkembang. Kerana Allah juga sudah bagi panduan kita semua orang yang ikut Quran Sunnah. Kita tahu Allah dah bilang ati Allah ya ayyuhallazina amanu ati Allah wa atiur rasul ulil amri minkum wa in fa in tanazaqtum fi syai'in farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wa yaumil akhir zalika khairu wa ahsanu taqwila. Allah yang bagi tahu, wahai kamu orang beriman, alhamdulillah kita mengaku kita beriman. Cara-cara tanda orang beriman, dia ati Allah. Erti ati Allah, apa saja Allah perintah, sami'na wa ta'na. Itu orang yang kata ati Allah. I hear and I obey. Habis. Ini umat dulu. Sahabat-sahabat, tabi'in, tabi'in. Alhamdulillah. Selepas itu kelang kabut. Dengar juga, sama juga ayat yang sama, hadis yang sama. Tapi ada masalah. Masalah ego. Masalah perasaan. Tapi dulu tidak. Bila datangnya perintah Allah, qala Allah, yang lain tak layan lagi. Wa ati'u rasul, dan apa yang disabdakan oleh Nabi sahih, tak layan lagi pandangan orang lain. No more. Kalau kita masih layan, sudah hilang adab beragama. Adab beragama, ya ayyuhallazina amanu, Allah kata, wahai orang beriman, ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu baina yadayhillahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha sami'un alim. Orang beriman pada Allah, kalau apa yang Allah perintah, apa Nabi kata, dia tak boleh mendahului pandangan pendapat orang lain. Tak boleh. Salah. Seakan-akan ada manusia lebih tahu tentang Islam daripada Allah dan Nabi. Dalam ayat yang lain Allah berfirman, "Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahum khiyaratu min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina." Ini Allah yang kata, bukan saya. Allah berfirman, tidak sepatutnya lelaki atau wanita yang mengaku beriman pada Allah, bila Allah dan Nabi telah putuskan sesuatu urusan untuk kamu, jelas ada dalil, ada hujah, dia masih bagi excuse, ada pilihan. Saya nak ikut pandangan, saya nak tanya orang lain. Tengok apa dia kata. Tanya buat pandangan itu tak sesuai dengan dia, saya akan tanya lagi. Sampai jumpa satu orang sesuai dengan dia. Ini pandangan betul. Ya. Macam kita orang Quran Sunnah tahu, rokok itu kita semua setuju haram. Tapi banyak orang yang masih kaki rokok, dia kata ini syadid sangat. Nantilah kita minta pandangan. Sampai jumpa satu ustaz kata, actually dia bukan haram. Dia hanya makruh tahrimi saja. Makruh hampir-hampir haram, bukan haram. Inilah best. Dia kata, ini betul lah ustaz ini. Ini memang tadi ini ustaz-ustaz yang lain. Kita beragama nak ikut nafsu kita, bukan ikut wahyu.
Ikut wahyu Allah kata tak boleh lagi pada Allah dan Nabi telah putuskan sesuatu urusan, kamu masih beralasan nak cari pandangan lain. Siapa yang buat begitu, Allah berfirman, wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Ini Allah yang mengatakan siapa sesat, bukan manusia. Kita tak boleh sesatkan orang, tak boleh. Kita tak ada kuasa. Tapi Allah boleh sesatkan sesiapa. Allah berfirman, siapa yang dah derhaka, tolak firman Allah, tolak sabda Nabi dalam urusan agama, faqad dalla dalalan mubina. Sesungguhnya Allah sendiri confirm sudah sesat. Tapi sekarang dah dunia terbalik. Orang yang buat selain apa yang Allah perintah dan Nabi masih kata dia betul. Dan dia pula berani mengatakan orang ikut Quran Sunnah sesat. Itu yang luar biasa. Tapi tak apa. Dia yang kata, bukan Allah. Bukan. Kita tidak beragama ikut dia. Kita beragama ikut Allah. Kerana Islam itu hak Allah. Inna dina indallah al-Islam. Itu saja. Kita tahu ini agama Allah punya, bukan orang punya. Dan ingat, Allah tak ikut kita. Ingat, kita mesti ingat. Allah tak pernah ikut kita. Kita kena ikut Allah. Islam tak pernah ikut kehendak kita. Kita kena belajar bagaimana nak ikut Islam. Itu yang Allah perintah. Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis silmi kaffah. Kita kena masuk. Tapi sekarang cara kita beragama pelik sangat. Macam Islam kena ikut zaman. Zaman Allah yang jadi. Allah tahu apa nak berlaku. COVID-19 kah, COVID-29 kah, semua Allah tahu. Kalau nak datang pun. Dan Allah dah bagi panduan nak bagaimana menghadapi cantiknya Islam. Tak perlu lagi kita nak tunggu barat, tunggu timur. Cek dalam Quran, cek dalam hadis. Alhamdulillah. Bagaimana cantiknya Rasulullah bersabda kan, la darara wa la dirar. Contohnya, ikhwan yang kami muliakan, kalau boleh, sekurang-kurang hari ini, bila kita tinggalkan majlis kita jangan lupa hafal hadis la darara wa la dirar. Jangan lupa. Kerana ini paling pendek, paling mudah dihafal. Kalau kita kata kita orang yang cinta Nabi, apa yang Nabi ajar kita yang paling pendek pun tak boleh hafal, susahlah kan. Saya akan baca, saya minta kalau boleh ulang, ikut saya. Ya. Kali ketiga, kali pertama saya baca, kita dengar. Kali kedua saya baca, semua ikut baca. Kali ketiga saya baca, semua ikut baca. Kali keempat saya tak baca, yang lain baca. Okey? Untuk confirm, saya nak yakin kita dah hafal. Pertama dengar dulu. La darara wa la dirar. Sekarang ikut. La darara wa la dirar. Ikut lagi. La darara wa la dirar. Sambung. Alhamdulillah. Sekurang-kurang satu hadis kita dah hafal. Ya. Cantik. Agama ajar kita jangan buat sesuatu yang mudaratkan diri kita. Dalam bentuk ucapan, perbuatan. Jangan pula mudarat orang lain. COVID-19 paling cantik contohnya. You tak sakit? Alhamdulillah. Orang sakit jangan bawa penyakit. Sebab itu diarah oleh kementerian. Bila kamu ada tanda-tanda korang sihat, jangan keluar rumah. Bukan? Duduk rumah. Supaya you tak membawa kemudaratan kepada orang lain. Kan cantik. Tak biar gaduh punya. You tahulah diri you sendiri. Bukan? Kalau siapa yang sihat pun, alhamdulillah, kalau benda itu kata kuarantin. Kan? Bukan susah sangat. Kerana agama suruh kita ikut. Rupa-rupanya
Sistem konsep kuarantin Nabi dah ajar 1400 tahun dulu. Bukan World Health Organization, tapi kita tunggu dia juga. Kita orang Islam sudah hilang panduan, masih tunggu dia keluarkan baru kita nak ikut tak? Kita sendiri sudah ada panduan. Up to date, agama Islam itu sesuai semua zaman. Problem ada, fa in tanazaqtum fi syai'in farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi yaumil akhir. Kalau kamu benar-benar kata you beriman pada Allah dan hari akhirat, bila ada masalah, duduk dan kita cari solusi. Caranya bukan ikut pandangan saya betul, you betul, pendapat no. Ilallah wa rasul. Cek balik bagaimana Allah suruh kita. Bagaimana Nabi ajar kita selesai masalah. Sama dengan rumah tangga pun ada masalah. Adik-beradik ada masalah. Duduk bincang. Selesai. Tak payah kita nak tunjuk kat dunia. Macam kita ni tak ada panduan. Problem kita ni semakin besar. Bukan semakin kurang. Orang lain dah tak ada problem. Orang saya tak dengar pun problem. Senang, relax dia. Semua bersatu. Satu lagi pun bersatu. Yang kita yang tak bersatu. Kita ada problem kan? Kita ingat kita punya pandangan lagi baik, kita punya cara lebih baik, kita lupa apa yang Allah takdirkan itu yang terbaik. Habis. Hidup ini bukan susah. Jangan kita cari balak sendiri. Bila kita tak bersatu, apa jadi? Allah dah bagi tahu. Wal mu'minun Allah kata Allahumma sallam. Allah ingatkan kita tentang kedudukan orang lain. Wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Mereka yang tidak beriman saling bantu-membantu. Dia bersatu untuk menentang orang beriman. Kalau kamu orang yang beragama beriman tak mau bersatu, kamu puncah kepada segala fitnah dan kerosakan di atas bumi Allah. Siapa yang boleh mempertahankan yang hak? Siapa yang boleh mempertahankan keadilan? Siapa yang boleh membawa kedamaian, keharmonian? Hanya Islam. Yang datang untuk menghormati hak setiap orang, hak wanita, hak seorang lelaki, hak anak, hak pemimpin, hak rakyat, semua ada. Hak orang yang belum Muslim, hak jiran, semua ada. Kalau kita ikut. Dulu orang yang tidak Muslim, kalau adanya orang Islam datang memimpin, mereka gembira. Hatinya sangat seronok kerana dia tahu orang Islam dia adil. Yang hak tetap hak, yang batil tetap batil. Dia tak peduli siapa. Itu Islam. Dia tidak pula mengutamakan apa-apa bangsa. Yang dia utamakan ialah hak yang ditetapkan oleh Allah kepada setiap makhluknya. Itu indahnya Islam. Sekarang, kalau kita lihat yang paling banyak problem kita, umat yang ada panduan, wahyu, sunnah yang cantik, paling banyak bermasalah. Bagaimana kita nak bawa contoh yang baik kepada orang lain? Bagaimana kita nak kata kita ni khairu ummah? Tapi belum terlewat, alhamdulillah. Kita sudah lama tak bertemu, dengan izin Allah, Allah temukan kita. Ya. Saya syukurlah kepada pihak yang usahakan adakan pertemuan ini. Dan kita harap kita mempunyai semangat sebagaimana semangat yang telah
Nabi tarbiahkan kepada sahabatnya supaya kita semua jadi umat sami'na wa ata'na bila adanya dalil dari Quran dan Sunnah. Tak perlu lagi kita nak layan pandangan, feeling, tak payah. Kita tak lama pun nak jalan juga. Nak mati kita nak tinggalkan husnul khatimah. Nak tinggalkan sebagaimana Nabi tinggalkan untuk sahabatnya, sahabat tinggalkan untuk tabi'in, tabi'. Begitulah kita nak tinggalkan supaya anak cucu kita mewarisi perjuangan yang betul. Kalau kita sama kita sebagai orang dewasa tak boleh selesai, bagaimana you anggap generasi lain boleh selesai? Kita telah tunjuk satu sikap yang negatif. Allah dah ingatkan kita, innal hasanat yuzhibnas sayyi'at dalam surah Hud. Nabi pun ajar kita, apa-apa yang buruk kita respon dengan baik. Apa-apa yang negatif kita respon dengan positif. Selesai. Siapa yang nak ikut, ahlan wa sahlan. Siapa tak nak ikut, kita tak boleh paksa doa. Ya, suasana kita sudah berbeza dengan suasana zaman Nabi. Zaman Nabi kalau tak ikut, kenalah menghadap Umar bin Khattab. Umar akan confirm, kata, you betul ke tak betul? Yang cakap Rasulullah. Kalau ada yang degil, Umar lah kena uruskan. Kerana Umar ini diberi gelaran Al-Faruq. Dia tak compromise. Ini hak. Imma you terima ataupun you kena terima satu yang lain. Satu tindakan yang lain. Jadi kita doakan supaya kita orang yang sudah ditakdirkan Allah bertemu, faham akan matlamat perjuangan kita masih jauh. Banding tahun 60-an, jauh sangat dengan apa yang ada sekarang. Awal 70-an memanglah kita very minority. Ya. Semua orang benci kita. Ya, kita belum lagi biasa mungkin orang buang najis depan rumah. Bukan. Itu time-time dulu kita dah kenal lah. Macam-macam. Kadang kita pun tak faham, kenapa kita ikut yang hak kita kenal ini. Orang yang batil tak kenal. Kita pun terfikir juga, kita tak betul ke? Sampai orang tak suka dengan kita. Ya mungkin ketika itu ada yang tak betul sikit. Bukan kepahaman kita tak betul. Kepahaman dah betul. Approach kita nak menyampaikan pada orang awam tak betul. Saya tak mau cerita orang lain, pengalaman saya. Kita sudah tahu Quran, hadis, ini bid'ah. Kullu bid'atin dalalah. Dalalah, nar. Habis cerita. Bukan. Kalau kita cakap dengan orang Islam, kata nar, neraka, nar. Wah. Mana dia tak marah? Wah, semua neraka ya, you ya surga. Kita pula saudara baru. Nak bagi tahu pada orang lama, lagi 2 kali dia marah. Bukan. Kita biasa sampai kadang-kadang kalau nak fizikal lah. Dalam masjid tu biasa sampai nak fizikal lah. No problem kerana kita tahu kita hak. Bukan, dia batil apa takut. Tapi salah juga. Kita salah approach salah. Kita suka menghukum terlalu keras bidun hikmah, tanpa hikmah. Manusia yang dah biasa buat dengan cara lama, tiba-tiba you kata salah. Siapa kamu? Bukan ustaz pula. Kalau ustaz, bukan qadi pula. Kalau qadi, bukan mufti pula. Orang nilai cara itu. Semua orang atasan kata lain, you cakap lain. Confirm lah, you tak betul. Akhirnya kita pun kena sabar, cek balik. Mana salah kita? Salah kita ialah kita tidak menyampaikan hak ikut hikmah yang diajar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus menghukum. Kita kena berjinak-jinak. Tarbiyah
perlu kepada kesabaran. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil sabr. Kita tahu, kita baca ayat-ayat ini, tapi dalam praktikal kita gagal. Orang muda, kita nasihat supaya yang muda lebih sabar. Jangan cepat menjawab, jangan cepat cakap. Semua apa nak cakap, filter sikit. Ini sekarang dah pakai mask bagus, korang cakap. Itu ada hikmah dia. Okay. Kita tapis sikit lah kan. Pasal mulut ini kita tahulah kan, kadang-kadang yang cakap pun bukan tak betul, tapi oleh kerana approach tak betul. Walaupun apa yang kita cakap betul, orang tak terima. Bila orang tak terima, kita marah. Lepas tu dah terus hukum lah. Kan? Habislah. Ini memang ahli bid'ah. Ahli bid'ah, ahli dalalah. Ahli dalalah, alhamdulillah. You nar, saya jannah. Lagi orang meletup, semua nar. Jadi sebab itu kita kena ada segit adanya rahmah, rohama'u bainahum. Muhammad Rasulullah wallazina ma'ahu asyidda'u ala kuffaru rohama'u bainahum. Remember that. Kita punya pendirian kena jelas. Bukan asyidda'u kita mesti kurang aja, tidak. Berarti kita ada pendirian yang tegas, yang hak tetap hak, lakum dinukum waliyadin, tak compromise. Sesama kita mesti cari jalan yang paling indah, paling baik. Kalau tidak, yang akan menentang Islam yang berasaskan Quran Sunnah adalah umat Islam. Itu satu fitnah yang besar. Saya contohkan, sekarang kau berapa sekarang? Jam berapa? 4. Saya tengok jam sana 12. Saya terkejut Mungkin ada time-time berbeza kan. Kita lihat. Tengok, saya pun dah lupa lah apa yang cakap. Kalau kita lihat pengalaman kita, yang pernah kita usahakan mendekati dan orang menolak, orang fitnah, ialah kerana kita tak guna uslub yang diajar oleh Nabi. Kita terlalu keras. Saya yakin perubahan sudah disedari oleh kita. Pihak Gasma sendiri, pimpinan-pimpinan, dah banyak kita ada pengalaman. Kita dengan Ustaz Hashim pun lama. Sejak daripada 70-an, sampailah dia kembali kepada Allah. Dengan takdir Allah, saya tak sempat di rumah, sempat sampai ke tanah perkuburan. Perjuangan mereka yang lama sangat unik. Tak pernah putus asa. Tak pernah nak tambah fitnah. Selalu cari jalan untuk minimizekan segala salah faham. Berjaya, alhamdulillah. Bagi kita yang kemudian, kalau boleh, macam Allah berfirman kan, tapi ini untuk orang-orang yang lebih aulah dari kita. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang ittiba. Kan? Sebab itu ada istilah kita panggil ittiba'us sunnah, kan? Jangan hanya nama ke tempat saja. Sikap kita ittiba. Ittiba artinya orang yang mengikut dengan dalil. Bukan dengan perasaan pendapat, tapi dengan dalil. Sebagaimana Allah berfirman, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ad
kullu ulaika kana anhu mas'ula. Jangan buat cakap sesuatu tanpa ilmu, kerana pendengaran kita, penglihatan kita, hati kita ditanya Allah di akhirat. Supaya berhati-hati. Kita ada hati, tapi buat orang sakit hati, buat susah hati, semua banyak. Kerana tak berhati-hati. Ya. Ali, ya kita jadi orang ittiba. Contoh telah ditinggalkan oleh orang-orang lama. Mana-mana yang kita perlu ikut, kena ikut. Banyak lubang-lubang telah dipadam. Kita perlu ikut. Jangan korek lubang balik. Nanti kita hadapi masalah lain. Macam COVID-19 lah. Dah satu ketika tak boleh keluar rumah. Kan? Waktu itu memanglah susah hati. Pasal kita selalu keluar rumah. Kena tak boleh keluar rumah, suka hati lah. Tak suka hati, susah hati. Depressed. Allah, tak boleh selalu tengok muka ini saja. Dulu selalu dia tengok muka kawan-kawan. Ini untuk tengok muka sama lah tiap-tiap hari. Frust kita. Wahal itulah masa yang paling baik untuk muhasabah, mengeratkan silaturahim antara suami, isteri, mak bapak dengan anak. That is the best time. Kita pula jadikan dia musibah. Susah hati. Allahu Akbar. Waktu itulah tengok sekarang banyak orang tahu masak. Punca dari MCO lah. Ya, semua belajar masak. Yang tak erti masak pun dah masak. Dah boleh jual pun. Alhamdulillah. Ini nikmat. Semua benda yang Allah takdirkan ada hikmah dia. Bagi orang yang berfikir. Jadilah orang yang ittiba. Jangan nak cari lagi. Apa yang ada ditinggalkan oleh orang dulu, para sahabat, tabi'in dan ulama, sudah cukup. Wallazina taba'uhum bi ihsan. Cara yang terbaik. Kita minimizekan problem, salah faham semua dapat diislahkan dengan baik. Kesemua kita buat lillahi ta'ala. Ya. Fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah la'allakum turhamun. Semata-mata kerana Allah, supaya akhirnya kita semua menang. Kita tinggalkan contoh yang baik, supaya anak kita ikut yang baik. Akhirnya ini yang dikatakan ilmun yuntafa'u bihi. Ilmu yang mendatangkan manfaat kepada generasi akan datang. Kita semua pun ada kelemahan, kita tahu. Tak ada siapa yang sempurna. Tapi kita letakkan kepentingan masalah umat lebih penting dari masalah pribadi, pandangan sendiri. Itu cara kita majukan diri kita. Sekali lagi kita ucapkan syabas kepada inisiatif yang telah diusahakan oleh jemaah dan khususnya sahibul bait kita yang sudi jadi host dan semua yang hadir. Mudah-mudahan apa yang kita berkongsi, kalau ada apa-apa sedikit, ada soal jawab sedikit. Ada soal jawab sesi ini. Saya pun dah lupa. Ya. Dan kalau ada, kita boleh juga buka untuk dapat sedikit feedback daripada sahabat-sahabat kita, keluarga kita. Dan bagi muslimat, saya nak ingatkan ya, muslimat jauh dengan kami ya. Muslimat jangan lupa ada peranan kita. Sebab itu Aisyah suka muslimat daripada Madinah. Dia kata ni'mal nisa nisa'ul ansari. Sebaik-baik wanita, wanita Ansari, orang Madinah, kerana mereka very proaktif. Dia tak banyak dengar saja, dia banyak tanya. Dia tak malu tanya. Jadi muslimat yang ada dengan kita pun kita doakan, kita juga bersikap begitu ya. Kerana kita ada tanggungjawab. Masalah tarbiyah anak-anak, masalah perjuangan Quran Sunnah bukan tanggungjawab lelaki saja. Wal mu'minun wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'. Bukan? Laki, wanita, keluarga tanggungjawab bersama. Kadang suami dah lemah, isteri bagi semangat. Suami naik semangat balik, alhamdulillah. Bukan? Itulah cara kita majukan diri. Jadi kalau apa yang kami sampaikan membawa faedah, sama-sama kita manfaatkan. Kalau ada yang pandangan yang kita rasa lebih baik dengan dalil-dalil yang
cukup, alhamdulillah, sama-sama kita akan ikut demi kebaikan maslahah umat kita, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala redha dengan pertemuan kita. Walaupun sedikit, kita harap yang sedikit itu dapat kita ingat dan kita amalkan. Lillahi ta'ala, problem solve. Kalau ada soal, kita buka untuk sesi sedikit soal jawab. Tafadhal. Fadhal. Syekh, Abdul Rashid. ini cerita pasal ahli kitab tadi. Naam. Itu memang saya dasar kita tahu. Tapi macam mana dengan kosher? Sembelihan yang dia kata this meat was slaughtered by kosher. Yes. So yang tu macam mana kan? Ya, itu betul. That one we can. Kosher Yahud. Dia memang ahli kitab. Dia bukan bangsa lain. Memang kosher ini khusus untuk orang dia orang Yahudi pun tak makan sebarang penyembelihan. Dan that is okay. Sebab ni cerita pengalaman Sri pernah ke Correct. Sydney dulu. Correct. Saya cuma beli barang yang tulis this is kosher. Ya, memang. It's like the Jew, dia tak makan penyembelihan yang lain kecuali dia. Dan kadang-kadang kalau dia yang faham tentang penyembelihan Islam, dia boleh makan. Dia pun tahu. Kita boleh makan makanan dia dan dia boleh makan makanan kita. Dia tahu. Ya, we are involved in the Halal Council. Saya sendiri terlibat dengan World Halal Council. Ya, sudah berbelas tahun. Ya. Yang mana base-nya, office-nya dekat Filipina dan di Istanbul. Ya. Itu semua memang kita terlibat lah. Kita ada persidangan every year untuk bincang isu-isu tentang halal haram, ya, bagi umat Islam. Ya. So that one okay. Alhamdulillah. Jazakallah. Ada lagi soalan lain? Fadal, brother Aidin. Contoh kita nak menceritakan Islam kepada yang bukan Islam. Contoh ada 10 orang bukan Islam. So kita banyak bandingkan dengan religion. Okay, religion Islam, kita bandingkan religion yang lain satu. Bila kita menceritakan pasal religion doang, kadang-kadang they get offended. Kita tak dapat nak menarik orang, tapi kita actually pushing them away because we are telling them something yang negatif. So benda tu lebih elok ke tak elok? Sebenarnya kita komen negatif kat dia. We are pushing them away actually. Pendapat my opinion lah. Nah. So Ya. kita nak tahu lebih mendalam. Ya. Approach. Cantik ya soalan. Katalah 10 orang yang belum Muslim. Saya suka guna istilah belum Muslim. Tak mau bukan Islam. Itu keras sikit. Okay. Belum sekarang dia ni saya guna kalimah yang Allah guna zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Mereka itu kaum yang tak tahu. Jadi bila kita berhadapan dengan orang yang belum Muslim, tak payah kita sentuh agama dia. Be a good salesman and a wise salesman. You menghadapi, contoh saya, you menghadapi orang pakai Nokia, orang pakai Samsung, orang pakai Huawei lah, macam-macam brand. Bukan. Tapi you pakai iPhone contoh. You cerita iPhone sudah. Be a good salesman. Talk about your product. You tak payah cerita, nanti orang sue you nanti. You kalau buat begitu kepada Nokia boleh sue you. Ini jangan sabotas saya punya bisnes. You boleh cakap according to my experience. Why I use iPhone? Why I choose Islam? Because Islam ini. What do you think about this religion? You ask that person. But I show you my product. Why I choose Islam? Pertama, Islam is not a new religion. Islam sejak daripada Adam AS, Nabi Ibrahim semua Muslim. Tapi orang tak tahu. Bukan? Kemudian pula Islam dalam Quran tidak terdapat Taurat Injil kata I choose this religion for you, except dalam Islam. Bahawa agama yang saya pilih dipilih oleh Tuhan. God choose for me. Kalau you tanya orang lain, agama itu siapa pilih untuk kamu? Dia pun tak tahu. Ini Allah yang kata, "Waraditu lakumul Islam madina." Kadang-kadang orang yang tidak Muslim,
bila dia terbaca ayat begini, dia marah tau. How can dia kata, you tak bagi tahu pada saya bahawa agama kamu Islam itu dipilih oleh Tuhan untuk kamu. How blessed you are. Tapi you tak bagi tahu pada kita. Marah dia. Because we fail to present Islam properly. Islam is the best product, but we have the worst salesman. We have that problem today. Cakaplah bergaduh sama sendiri. Aku nak tunjukkan Islam bagus. Dia tengok perangai kamu bergaduh tak habis. Tiap-tiap hari you tengok YouTube saya bergaduh. You tak nampak kata the MIC bergaduh, MCA bergaduh, tak ada. Kita ya. Hebat kita punya pergaduhan luar biasa. Ya. Ya bagaimana we want to show it. But anyhow, when you are faced with all these people who are not yet Muslim, your duty is to present Islam. Don't comment. Al-haq min rabbik. At the end of the day, they have to value. Saya bagi contoh, saya pernah hadapi interfaith dialogue. Tapi cara kita buat tak sama dengan orang buat sekarang. Tahun 84 saya sudah terlibat dari interfaith dialogue di mana mula di Hong Kong. Tapi bila mereka nak buat, saya kata, okay, you must set a committee dulu. One wakil daripada Buddhis, one from Christian, one from Islam. Then kita choose venue. Ya, bulan ini, venue Dewan di tempat Buddhis. Bulan depan, Dewan tempat orang Nasrani. Satu bulan, tempat orang Islam. Di Dewan, masjid kita, kawasan kita. Topik, ini yang kita kena bincang. Supaya kita tak nanti timbul masalah. Okay, choose a common topic. Example, topic. The concept of Christianity, Buddhism, Islam towards the woman's role in the society. Apa pandangan agama ini tentang peranan wanita dalam masyarakat? So, kita akan cerita daripada sudut Islam. Itu saja. Bila kita cerita, ada dalil Quran, hadis. Buddhis kena cerita lah. Tapi dia cerita, dalil tak ada. Dharma pun tak ada. Qil wa qal. Yang Nasrani pun cerita juga. Pun dalil tak ada. I know, begini, begitu. Wah, kalau you tengok dalil dia, lagi banyak masalah. Tapi apa yang kita cerita, ada dalil, ada hujjah. Wajadilhum billati hiya ahsan. Itu saja. You understand, brother, ya? But it's good. Kalau you don't know, don't talk about anything. Silent is golden sometimes. Yeah, sometimes diam itu hikmah. You say, next time I will bring you to discuss with somebody. Itu lagi baik. Because salah cakap takut. Ya, kita niat baik, semangat baik. Salah cakap, nak tarik balik tak boleh. Then people know that you don't know about your religion. Yeah? And that's how we dialogue, interfaith dialogue. So far, Alhamdulillah. Do you know in this 3-month MCO, kita sudah berbelas orang masuk Islam. Alhamdulillah. Yeah. Kita masih ada 2-3 orang sedang bincang dengan kita lagi. Yang orang Masalai ada, Chinese ada, all ini Eurasian ada. Semua macam yang bangsa. Alhamdulillah, bila dia berbincang dengan kita dan cara kita pula jalankan dakwah, when you want to know about Islam, you come and learn from us. When you want to be a Muslim, you must inform your family. Itu nilai kita. Respect your parent. Macam Allah kata, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Hormat mak bapak. Maklum pada keluarga kata engkau mau masuk Islam. Jangan sembunyi. Itu cara kita didik. Kalau you susah nak maklum, bawa mereka jumpa kita. Biar kita cakap. Datang. Bila kita bercakap, Maula kata, oh my dead body. Sekarang dia kata, I will give my blessing. You see the changes? Bila you approach bagus, Allah lembutkan hati mereka. Daripada dia marah, dia sudah hilang marah.
Apakah dia redha? Mungkin tidak juga. Tapi dia taklah marah lagi. Bukan. Dia kata, I will give my blessing. Itu cara kita buat. Ya. Islam is beautiful. If you present it beautifully, people will listen. Hidayat Allah yang bagi. Orang boleh dengar. Hujah walaupun betul, belum tentu dia terima. Macam kita berdakwah tentang Quran Sunnah. Orang tahu apa yang kita cakap tu ada ayat. Kita bawa hadis. Bukan. Tapi dia belum terima lagi. Kerana apa? Sudah jadi kebiasaan. Majority. Macam orang kata, ikut majority lah. Saya kalau orang tanya begitu, saya kata apa? Saya dah jawab lebih dari soalan tadi. Ya. Saya lari sedikit. Teringat satu benda lain. Ikut majority. Senang saya saja. Tuan, memang saya suka, saya setuju. Hanya dengan satu saja saya minta. Boleh you tunjuk satu dalil dalam Quran suruh ikut majority? Saya ikut. Dia tak boleh. Kalau dia tak boleh, sekarang saya tunjuk pada dia satu ayat. Allah kata, wa in tutik aksara man fil ard yudilluka an sabilillah. Sekiranya engkau ikut majority, dia sesatkan kamu dari jalan aku. Ini Allah bagi tahu. Sebab itu saya tak boleh ikut majority. Kerana Allah kata tak boleh. Kalau you boleh bawa dalil kata ikut majority betul, saya terima, setuju. No problem. We are very open. Kita ikut Tok Nenek, okey. Bawa suatu ayat cerita ikut Tok Nenek. Saya ikut. Kalau saya ikut Tok Nenek, saya oli tauhid sampai hari ini. Tak siapa nak jemput saya nak ceramah, siapa nak dengar ceramah saya. Bukan. Tapi kerana Allah berfirman, wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana aw kana aba'hum la yaqilun syai'an wa la yahtadun. Allah beritahu. Ada kumpulan ni bukan baru, kumpulan jahiliah dia kata, ikut tok nenek lah. Kalau memang ada suruh ikut tok nenek, saya pun ikut, no problem. Saya tak mau rad dia kata salah. Nah, kalau ada saya ikut. Dia tak boleh tarak dalil, saya tunjuk dalil kita. Dia nak ikut tak? Dia dah tahu dalil kita ada, tapi kerana tak biasa. Bukan. Ya dia. Orang kata kebiasaan mengatasi kebenaran. Tapi kita dah berjuang sejak 70-an. Hasilnya hari ini kita dah tengok. Kerana kesabaran kita, kerana hikmah yang kita guna, mulai manusia berfikir. Actually kita dulu approach kita nak orang terima. Kadang-kadang manusia tak begitu. Kita nak bagi dia berfikir, itu saja. Cuba berfikir. Cuba berfikir. Tak boleh paksa, orang tak boleh terima. By force tak boleh. Kita nak dia berfikir. Selama ni kita tak suruh dia fikir. Ikutlah, ikut. Ini sunnah ni, ikut. Tak ikut, bid'ah. Biarlah. Bid'ah musuh lah. Bukan. Tak, dekat. Berfikir. Dia tak berfikir. Kebanyakan orang beramal tanpa berfikir. The thing happen to the non-Muslim. Kadang the not yet Muslim ditanya, they also are not aware. But we must use the wisdom. Introduce our product saja. Jangan sentuh agama dia. Kalau nak bincang tentang agama dia, nanti we have another session. Then we can have other discussion. Biar orang dia menilai. They must value, revalue balik. We value. That is my nasihat. Nah, ada soalan tambahan? Fadal. Hadrat Syekh Al-Mukarram, berdasarkan kepada pengalaman antum yang dahulu zaman awal-awal pengembangan sunnah dalam masyarakat, dan secara khususnya apa yang antum lihat untuk negeri ini, bagaimana untuk mengenengahkan sunnah pada saat ini yang mana anda rasakan bahawa kekangan untuk mendakwahkan sunnah itu dalam realitinya di negeri ini yang amat sukar, dengan sehingga menyebabkan sebagian ikhwah rasa futur, rasa lemah, dengan serba-serbi kekangan
sama ada daripada pihak-pihak yang secara khususnya pihak berwajib. Jadi dalam konteks ini macam mana pada pandangan Hadratus Syekh Nah. untuk kita menepani masalah ini. Itu yang pertama. Yang kedua, dalam kita mengenengahkan sunnah, penggunaan istilah bid'ah itu akan semakin meliarkan masyarakat. Di antara faktornya adalah sokongan media massa. Naam. Bila saja sebut bid'ah, maka tidak ada lain adalah kelompok ini. Naam. Apakah sesuai dalam suasana sekarang kita mengalihkan word ataupun tidak mengalihkan dalam bentuk yang anda maksudkan adalah cara persembahan kita itu. Meaning is Naam. that, sama Naam. saja. Naam. Kita mengatakan bahawa tidak sunnah Naam. sebagai ganti kepada perkataan Bid'ah. yang bid'ah. Okey. Jadi bila kita mengenakan sunnah, bila sebaliknya kita kata ini tidak sunnah. Pada pandangan Nana secara ini agak lebih lembut untuk diterima. Naam. Sebab perkataan bid'ah ini yang berwar-warna, tidak ada golongan lain dikirakan. Iyalah. Naam. Jadi daripada mumukan awal, Naam. apabila sudah dengar perkataan bid'ah, maka masyarakat kata ini dah tentu dah kelompok. Alhamdulillah. Ini pandangan Nana. Naam. Jadi ada dua Sahih. yang berkaitan. Ya. Kembali persoalan pertama, kalau kita lihat waqi' negara kita yang tercinta Malaysia ini, dia memang negara yang unik sikit lah kan. Ya, very unique ya. Negeri kerana negeri pun berbeza. Kan. Bukan negara berbeza, negeri berbeza. Tapi dengan kesabaran pada pejuang-pejuang dulu, alhamdulillah banyak negeri sudah mempunyai minda yang terbuka. Banyak sudah buka dibanding time kita dulu. Bukan? Jadi kita boleh lihat hasilnya ya, sehingga mereka mulai iktiraf ya. Banyak juga yang mufti-mufti mulai dia mulai akur lah, walaupun tidak secara terbuka. Bila kita ada pertemuan, mereka pun akur, hanya dia minta pelan-pelan lah ya, kerana masyarakat awam masih taksub sangat. Itu satu. Memang kita akan usaha, sedang berusaha ya, supaya akhirnya kejayaan daripada Allah. Kita jangan putus asa saja. Yang kedua ialah dalam juga pengalaman kita. Dulu kita suka sikit-sikit kullu bid'atin dalalah. Memang kalimah itu hebat kita, itu kita punya bulat. Sekarang kita pun dah berubah sikit. Pasal orang tak boleh terima kalimah itu lagi. Bukan. Kita kata kadang-kadang lah, bid'ah tu bagus. Nanti orang kata ini bagaimana ni kau tak faham kan. Bid'ah dunia nombor 1. Kita kena bagi orang inventor. Bukan. Innovation dalam bahagian dunia. Kalau tidak orang marah lah, pakai ini bid'ah kan. Orang kata bid'ah sesat, dia pun buat bid'ah. Betul juga. Dia segi bid'ah dunia kan. Kita kata bid'ah bagus. Duniawi, yallah. Antum a'lamu bi umri dunyakum. Dalam urusan ukhrawi, bagaimana nak ganti? Saya ganti dengan sunnah Nabi begini. Cerita sunnah. Cerita sunnah. Sunnah Nabi begini. Ustaz, tapi kita ni itu kebiasaan. Faham? Tak mau kalimah bid'ah. Orang fobia. Ya, orang tak Islam fobia dengan Islam. Orang Islam fobia dengan bid'ah. Jadi kita cara yang paling baik itu sudah jadi kebiasaan. Memang orang biasa buat macam tu. Kita dulu pun macam tu juga. Kerana kita pun tak tahu. Tapi kerana kita sudah kenal sunnah, maka kita buat sedikitlah hijrah. Jadi pertengahkan sunnah. Dan bila timbul soalan, kawan itu kebiasaan. It's fact. Kita tak nafi pun. Bukan. Orang buat begitu bukan dia kira hukum saja. Dah biasa kita buat. So you use that term. Is a better term lah. Until people betul nak bincang kalimah itu dengan detail, kita bincang. Orang awam susah. Betul kata antum bahawa
Orang kata, kalau siapa yang guna hadis-hadis, tahulah. Hadis ini semua kira orang kumpulan begini. Kita ikut hadis Nabi pun dia kata kita tak betul. Apa nak buat? Kerana dia kurang faham. That would be the best. Perkenalkan sunnah when they ask you about this term, kata itu kebiasaan. Ringankan. Yeah. Alhamdulillah. That's how we move on lah ya. Guna kalimah. Memang orang pedih sangat kalimah itu. Memanglah kalau orang nak cerita yang hak bila hak datang, yang batil itu sudah tak boleh lah. Dia geram sangat. Ya. Jadi kita kena guna hikmah. It's the same message, Yes, yes. different approach. Alhamdulillah. Ya. Terkait dengan itu juga, Syekh, bagaimana pandangan Syekh dalam menukilkan pendapat, sandaran pendapat kepada imam tertentu yang menyebabkan masyarakat akan judge bahawa ini adalah daripada kumpulan ini? Correct. This is also another issue. Sebab tu kalau apa yang kita sampai sudah ada dalil yang jelas, tak payahlah guna rujukan ini imam ini, masyayikh ini, tak payah. That is also another problem. Kita ada masyayikh, dia pun ada masyayikh juga. Sama-sama syekh juga. Bukan? Kita pun ada problem. Kalau dalil dah ada, you stop there. Even zaman-zaman sahabat, tabi'in, kalau dalil sudah ada, ra'i Abu Hanifah, Malik, Syafi'i juga ditinggalkan. Kalau dalil ada, sudah. Qala Allah, qala Rasulullah. Habis. Pandangan ini juga jadi isu bila kita suka layan bawa hujah. Ada masyayikh cakap begini. Mungkin dia kata dia pun ada masyayikh dia. Tak ambil. So the best approach, kalau hukum qad'iyah, ibadah mahdah, sudah jelas. Qala Allah, qala Rasulullah. Clear, habis. Kalau orang tanya masalah baru, mungkin kita boleh bincang. Ada syuyukh kata begitu. Contohnya tentang organ donation. Nak cari dalil mana? Bukan. Orang nak main share, nak cari dalil mana? Nak main saham, kena tanya ulama lah. Tengok apa kata ulama yang kebetulan tak bercanggah dengan dalil. Bukan. Di zaman bisnes sekarang dah berubah. Boleh tak main share? Asal share itu jelas halal. Alhamdulillah. Bukan. Contohnya, mana dulu ada GrabFood? No. Sekarang ada GrabFood. Tak mau pakai GrabFood, you pergi beli lah. Itu saja. Bukan. Zaman berubah. Tapi approach itu, you must have the new method. Mudah-mudahan ya. Itu jawapan kita. Pada soalan terakhir, ada lagi. Sekarang ni trend jangkitan COVID naik balik kan? Nyam. Sebahagian orang mula rancak balik dengan cerita-cerita teori konspirasi. Semua tu. Macam mana komen? Apa komen kita? Bukan orang kita saja kata konspirasi kan. Barat pun konspirasi, semua konspirasi. Tak apa. Kita tak menafikan boleh jadi. Tapi kaedah orang Islam lagi cantik. Bukan. Kita ada suatu kepercayaan tentang qada qadar. Bukan. Kalau manusia nak buat konspirasi, nak buat, tapi kalau Allah tak izin, tak berlaku. Itu kaedah kita. Pegangan kita. Tapi kalau Allah nak izin, walaupun manusia yang buat, Allah izinkan. Itu yang Allah berfirman, zahra fasad fil barri wal bahri bima kasabat aidi. Sudah ada jawapan. Kerosakan di atas bumi ialah kerana perbuatan manusia, nak pandai sangat buat ini buat itu, akhirnya kita yang akan susah. Manusia buat susah balik pada manusia. Allah akan biarkan, tengok apa yang kamu buat. Tapi bila berlaku, bagaimana orang Islam menghadapi waqi', itu yang cantik ada dalam Islam, yang dia ada dalam agama lain. Kerana agama kita up to date. Bukan. Jadi bila dah berlaku, pertama kita orang beragama ada jawapannya. Cara kita jawab, qadrallah wa ma syaa fa'al. Accept. Terima hakikat dah berlaku. Virus dah ada.
You tak mau percaya, tak apalah. You buat cara you lah. You kenal lagi, baru you nak percaya. Setengah orang dia tak percaya yang gaib kan. Kita percaya juga yang gaib. Kita tak nampak kuman itu bagaimana datang, tapi orang kata ada lah. Kan? Dia tak bercanggah dengan sains pun. Kan? Lepas itu, bagaimana agama ajar kita untuk membuat sesuatu, menghadapi konspirasi ini. Bagaimana? Take care of yourself. Bukan. Kalau you tak mau, jangan keluar. Bukan. Kalau dia kata, dalam tempat awam, pakai mask. Pakai tak mask? You tak mau pakai, akhirnya, you datanglah satu surat. Surat penghormatan. Supaya dia nak minta sedekah. Bagilah RM1,000. You tak mau lagi, another surat, RM1,000 lagi. Wah, banyak duit. Bukan. Tapi yang kita risau Malaysia, separuh agamawan ni pun yang sibuk, yang sibuk menyebarkan syubhat, benda-benda macam cerita pelik-pelik. Jangan percaya dan sebagainya. Yalah, kita terima hakikat itu. Bahawa bila jadi satu musibah, cara kita menghadapi musibah berlainan. Lihat pada keilmuan masing-masing. Kalau orang terima hakikatnya, dia terima Quran dan Sunnah sebagai panduan, senang. Kita yang cerita tentang kemudaratan ada. Tentang orang nak buat macam-macam. Satu contoh saya bagilah. Apa yang Allah bagi tahu pada kita. Dalam Quran 1400 tahun sampai hari ini kita tak belajar. Allah dah bagi tahu walan tarda anka yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kan? Ini landi abad. Selagi dia wujud, dia tak biarkan kamu. Hanya bagaimana you atasi. Hati-hati. Apa yang Allah suruh kita buat, Nabi suruh ikut. Dia nak buat apa, you tak boleh tahan. Tapi you buat apa yang Allah dan Nabi suruh. So, dengan cara itu, sekurang-kurang kita jaga diri kita. Qu anfusakum wa ahlikum nara wa la tulqu bi aidikum ila tahluqa. Jangan campak diri kamu dalam kebinasaan. Al-wiqayah khairun minal ilaj. Kita tahu prevention is better than cure. Kaedah-kaedah agama dah cantik. Tak payah nak fikir pecah otak kita buat apa. Tak habis-habis. Kita pula nak cakap bukan saintis, bukan doktor. Orang kampung cakap. Ya, jadi bagaimana? Dan orang kata tengok kita masyarakat ni macam kolot sangat, tak terima. You are not realistic, orang kata. Thing is happening in front of you, you still deny. Something is wrong. I accept. Qadrallah wa ma syaa fa'al. But I know what to do. Bukan. Kita ni jangan layan sangat. Saya tahu jiran kita problem banyak. Pasal terlalu banyak ahli ilmu kan. Semua nak tunjuk kita kebas. Buatlah kebas. Benda wakil kita terima. Dah berlaku. Zaman Nabi pun berlaku kan. Sahabat berlaku. Zaman Umar berlaku. Ini bukan sebarang orang. Ini orang tabi'in semua ada setengah sahabat. Terima hakikat. Bila kena wabak, kena. Terima. Tak boleh kata konspirasi. Walaupun ada konspirasi. You dah kena, jangan keluar. Jangan keluar. Akhirnya you mati-mati syahid, tengok. Tak rugi. Satu perjuangan. You jaga keselamatan you jaga keselamatan yang lain. La darara wa la dirah. Ini semua dah masuk. Tengok bagaimana cantiknya Islam. But we don't follow. Ikut pandangan, pendapat, tak habis-habis. Nak layan pun tak larat. Kan? Saya tengok ya, baca satu-satu. Saya tiap-tiap hari terima ratusan. Ini bahaya internet ini. Dia datang, tum, masuk saja. Attack kita. Macam-macam maklumat, konspirasi. Nah, kita pun taklah, kita pun kadang-kadang kena delete. Delete. Lama-lama delete all. Penat. Nak layan ni memang tak habis. Kita nak zikir pun tak ada masa lepas tu. Bukan. Ni anak kita ingat-ingat itu, kita lupa Allah.
Kita ingat Allah. Allah suruh jaga diri, jaga diri. Hati-hati, hati-hati. Selesai. Ya, kita semua buat begitulah ya. Cara agama ajar kita. Itulah jawapan saya. Sangat waktu asar pun sudah masuk bagi para jemaah. Ya, kita yang dah musafir sudah jamak. Jadi dekat itu sajalah untuk hari ini. Mudah-mudahan Allah akan rapatkan ukhuwah kita kembali walaupun kita jauh ya. Maklumat saya nak maklum di mana kita pergi kita tak pernah lupa jemaah-jemaah kita. Ya. Contohnya saya dah selalu turun ke Perlis sejak tahun 70-an. Saya dah turun Perlis. Jadi raja lama, raja tua, raja sekarang sampai sekarang. Saya kata Perlis negeri kecil. Tapi dia punya semangat global. You ikut Quran Sunnah, global. You tak ikut Quran Sunnah, local. Itu bezanya. Mana-mana kita walaupun sedikit. Tapi kalau ikut Quran Sunnah, kita punya nilai-nilai global. Alamiah. Pasal dunia luar, no more macam kita di sini. Dunia luar, negeri barat, kalau you nak cakap Islam, dalil ada. Orang saudara baru sana semua pegang Sahih Bukhari. Kita duk makan nasi Bukhari tak habis lagi. Dia you nak cakap apa? Dalil ada tak ada? Kalau tak ada, jangan cakap. We don't follow. You must prove to us. That's from the Quran and Sunnah. Ini dunia luar. Alhamdulillah. Kita selalu keluarkan, kita tahulah. Kita pun syukur dengan dunia luar itu dia punya semangat Islam luar biasa. Very straightforward punya. Qala Allah, qala Rasulullah. Tak ada. No more. Don't talk about Islam. I don't want to live. I don't want to listen. Islam don't belong to anybody. Belong to Allah. Anything about Islam, there must be dalil. Hat burhanakum in kuntum sadiqin. Semoga begitulah semangat kita. Dan masih kita boleh berhubung. Kalau ada apa masalah, kita berhubunglah dengan para qudama untuk pandangan untuk selesaikan segala masalah. Alhamdulillah kalau kita dapat selesai dengan baik, kita akan tinggal kesan yang cukup baik untuk anak cucu kita yang lain. Semoga Allah beri kejayaan pada kita semua, maafkan segala kesalahan kita semua dan jadikan kita umat muttabi' bi ihsan, ittiba' dengan sebaik mungkin. Wabillahi taufiqi wa da'wana walhamdulillahil alamin. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.